Bukit TV KPM Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazilan li jamil musyahidin Wa mustami'in al-kiram khususan li tulab wal mu'allimin Wa syukran aydan li idha'atil didik TV Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Ila bernamish sukses SPM Ishrin Itnin halukum jami'an? Atamanna lakum sihatan wa afiatan amin ya rabbal alamin. Wa qabla an nabda hayya ila syaksiyah duyufuna al-yawm. Jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. Alhamdulillah makna fi studio Ustaz Muhammad Firdaus Mazani min SME Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Ceras Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kaif hal Ustaz? Alhamdulillah. Masya-Allah. Syukran ya Ustaz. Wa mal mawdu' alladhi sanadrusu al-yawm ya Ustaz? في هذا اليوم سنراجع المقررات للصف الرابع والخامس لمدى اللغة العربية المعاصرة. Okey, baiklah kepada para penonton sekalian, hari ini ustaz nak mengajar kepada kita kertas satu untuk al-lughatul arabiyah al-muasarah. Dah bersedia ke belum? Oh, Okey, kalau dah bersedia jom kita bersama dengan al-fadhil ustaz. Tafadhol ustaz. Syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, jadi calon-calon SPM 2022, insya-Allah pada hari ini kita akan membincangkan uh, teknik menjawab uh, kertas satu. al-lughah al-arabiyah al-mu'asirah dan kita akan melihat apakah format yang akan diuji nanti. Jadi kita lihat Okey al-lughah al-arabiyah al-mu'asirah SPM kertas satu. Okey format uh, Kertas satu jenis instrumen adalah bertulis kerana sebelum ini calon telah pun menjawab kertas dua untuk ujian lisan dan tempoh masa untuk kertas ini adalah 2 jam 15 minit. Okey kita lihat juga di dalam kertas satu kita ada tiga pecahan eh kita ada tiga bahagian eh bahagian A 20 markah bahagian B 30 markah dan bahagian C 50 markah eh di mana bahagian A kita akan uh, diuji dengan tiga perkara ya nahu soraf dan juga kosakata uh, dia ada empat anak soalan jadi dalam empat anak soalan ni uh, akan ada bahagian nahu dia akan ada bahagian soraf uh, akan ada bahagian uh, mufradat kosakata okey kemudian bahagian kedua bahagian B 30 makkah okey uh, bahagiannya apa dia bahagian b ni adalah soalan kefahaman okey mutalaah okey dan dia mempunyai tiga soalan okey soalan pertama dan soalan yang kedua dia adalah soalan kefahaman maksudnya diberikan petikan ataupun diberikan gambar rajah dan dia akan uji kita dengan beberapa soalan okey manakala soalan yang ketiga adalah soalan membina ayat kita akan tengok secara detail nanti uh, selepas inilah okey kemudian bahagian c uh, ini uh, bahagian yang paling banyak sekali markah dia iaitu 50 markah okey subjektif respons terbuka apakah itu dia adalah soalan esei soalan insyak kita ada dua insyak eh calon perlu jawab dua insyak eh insyak pertama insyak yang kedua kan okay. insyak yang pertama karangan berpandu okey dia sebanyak 20 markah okey dan karangan yang kedua dia lebih panjang dan lebih banyak markah dia iaitu 30 markah karangan pilihan eh dia bagi kat kita empat tajuk dan kita kena pilih satu sahaja okey So, uh, merangkumi semua 20 makah, campur 30, campur 50, 100 makah eh, untuk kertas satu. Sebelum dia akan dicampurkan dengan kertas dua ujian lisan. al anmat al Eh, al anmat Al-Rawiyah ni, apa dia yang uh, perlu kita fokuskan calon-calon? Eh, uh, satu, kita perlu kuasai Nahu dan Sorof. Jadi kita ada tajuk, tajuk Nahu, Soraf, tiket 4 dan tiket 5 mungkin dalam uh, ada 18 campur 19. Uh, kita kena kuasai betul-betul eh, Nahu dan juga Soraf. Kemudian adalah takbir kitabi. Okay. Calon perlu kuasai takbir kitabi, maksudnya bagaimana nak menulis karangan ataupun insyak dengan baik. Kemudian yang ketiga adalah al-mutala'ah, maksudnya calon perlu faham petikan yang diberikan dan calon boleh menjawab soalan berdasarkan petikan yang diberikan. Okay, jadi tiga perkara saja. Kelas sebelum ni kita ada takbir asyafawi. As Tetapi untuk ujian bertulis tak ada dah takbir asyafawi As itu untuk ujian lisan. Okay, yang ini tiga perkara saja calon perlu beri perhatian. Okay, baiklah. Okey ini adalah tajuk nahu dan saraf tingkatan 4 okay, saya tak bacakan lah eh, daripada, daripada atas Al-Mushtaqat sampai naat uh, sampai Ataf kat bawah tu. Cuma ni nak cakap antara Nahu dan Saraf, Nahu paling banyak. Saraf ada tiga sahaja tajuk dia. Mushtaqat, Fi'i Rubai Mazid, Masdar Al-Fi'li Asulasi Al-Mazid dan juga Al-Masdar Lil Fi'li Rubai. Walaupun dia sedikit tetapi setiap satu tu agak banyak juga, agak complicated juga. Okay, jadi selebih daripada itu semua adalah berkaitan dengan Nahu sahaja. Okay, dan kalau kita lihat pula tajuk nahu dan saraf tiga kata lima daripada atas itu adalah badal sampai bawah ada uslubul madah wazam semua ini adalah tajuk nahu jadi uh, pelajar calon-calon uh, kita sebelum nak uh, berperang tu nanti jadi dia perlu buat checklist sebenarnya ok tajuk ni dah settle ke belum so dia kena tick ha, jadi sebelum uh, selagi tak betik tu dia tak settle lagi kena uh, perlu lakukan sesuatu jumpa cikgu uh, kena uh, faham betul betul lah ok Okey, apakah yang murid perlu kuasai dalam tajuk nahu? Okey, yang banyak-banyak yang saya listkan tadi tu. Okey, pertama sekali adalah takrif. Okey, definisi dan juga konsep. Contoh kalau saya kata tajuknya adalah badal, tajuk badal. Calon perlu tahu, uh, apakah maksud badal? Apakah konsep? Bagaimanakah penggunaan badal? Uh, dia kena faham dulu, uh, apakah signifikan badal di dalam satu-satu ayat. Okey? Bila dia dah faham konsep Nombor dua, calon perlu tahu apakah jenis-jenis badal. Kita ada tiga jenis badal. Kemudian dah settle dan boleh bezakan antara ketiga-tiga jenis badal ni. Yang ketiga, calon perlu tahu bagaimana nak membina ayat berdasarkan perkataan badal itu tadi. Jadi saya bagikan satu perkataan badal, okey, boboh dalam satu ayat. Jadi calon perlu tahu bukan badan sahaja semua tajuk-tajuk nahu dan juga tajuk soraf. Okey dan yang keempat adalah uh, i'rab. I'rab ni bermakna uh, apabila diberikan uh, perkataan dan digariskan, okey jadi calon tahu apakah i'rab bagi perkataan tersebut. Okey daripada sudut maukik dia, calon tahu Yang kedua daripada sudut hukum dia dan yang ketiga daripada sudut hukum alamat dia. Okey dan dia punya format ataupun bentuk soalan yang dia akan uji itu... macam-macam pelbagai. Okey jadi uh, Uh, Ta'rif Anwar Amsila Iqrab. Jadi banyak-banyak list tajuk Nausaraf uh, yang saya nyatakan tadi, calon perlu tahu keempat-empat perkara ini untuk setiap tajuk. Pergi daripada Atof, pergi pula Badal, per pergi pula kepada Taukit, pergi kepada Atof, masuk pula tajuk-tajuk Mafail, go through. Ta'rif Anwar Amsila Iqrab, settle, settle, settle. Okay, sebelum uh, kita nak pergi nanti. Okay? Kemudian kita uh, lihat pula apakah yang murid perlu kuasai dalam tajuk soraf. Okey, saya kata tadi soraf tak banyak sedikit. Walaupun sedikit tetapi dia complicated sikit content dia. Okey, mushtaqat wa anwa'uha wa auzanuha wa siyagatuha. Okey, dalam mushtaqat ni calon perlu tahu uh, apakah maksud mushtaqat. Okey, kedua, anwa' mushtaqat. Eh, anwa' mushtaqat, mushtaqat ni satu bab besar, bawah dia ada banyak ada isim fa'il ada isim maf'ul isim zaman isim makan isim alat dan sebagainya. Jadi calon per perlu tahu kesemua jenis jenis musytaqah yang ada bagi perkataan tersebut. Okey yang kemudian apabila calon dah tahu jenis-jenis musytaqah, calon perlu tahu wazan dia. Okey kalau saya kata perkataan mignasatun, apakah wazan mignasatun? Mifalatun. Okey uh, saya yakin semua calon pun dah bersedia daripada sudut wazan-wazan musytaqah. Okey dan uh, yang keempat adalah siarah. Bagaimana kita ...nak membentuk mushtaqat tersebut. Okey, diberikan uh, contoh kat kita uh, perkataan sajadah. Okey, sajadah ni maksudnya sujud. Okey jadi apakah uh, isim uh, makan eh, isim makan kepada sajadah? jadi pelajar perlu tahu okey untuk isim makan dia ada dua wazan sahaja pertama mafal kedua mafil okey jadi dia tahulah okey sajadah nak membentuk okey kena letakkan mim di hadapan second last baris bawah so dia jadi masjid nah, jadi uh, bukan isim uh, bukan isim makan saja semua jenis mushtaqat jadi calon perlu tahu okey yang kedua adalah masdar masda sangat penting dan masdah sangat banyak ada masdar tiga huruf ada masdar uruf, ada Mazda Mujarad ada Mazda Mazid. Okey, jadi calon perlu tahu membezakan kesemua aksam jenis-jenis Mazda tadi. Okey, kemudian uh, calon juga apabila dia dah tahu bahagian ini. Okey, ini adalah sulasi uh, uh, sulasi Mujarad, ini adalah sulasi Mazid, ini adalah Reba'i Mujarad, ini adalah Reba'i Mazid calon perlu tahu wazan setiap Mazda tersebut. Macam tadi juga, macam mustaqat juga. Jadi contoh, kalau saya kata is, uh, Mazda, contoh Mazda saya kata istighdam. Istighdam. Jadi uh, calon perlu tahu apakah wazan untuk istighdam. Ha, ada cara dia, ada teknik dia. Eh. Daripada istighdam, dia jadi istifal. Jadi calon memang perlu tahu dah perlu bersiap sedia dengan jenis-jenis masdar yang ada, boleh bezakan antara kesemua masdar yang ada dan mampu uh, menyatakan wazan-wazan bagi segala masdar-masdar yang ada dan wasiyagatuha. Siyarah ni maksudnya cara nak membentuk masdar sebab berbeza-beza. Kalau kita kata uh, fi'il uh, sulasi mujarad, fi'il sulasi mujarad dia tak ada tips, dia tak ada kaedah untuk membentuk masdar. Jadi pra, uh, calon perlu hafal. Okey, calon perlu ingat sendiri. Okey, yang kedua kalau kita kata fi'il sulasi mazid dia ada kaedah dia, ada cara dia. Okey, kalau kita kata af'ala jadi if'al, fa'ala jadi taf'il, okey, kalau kita kata ifta'ala jadi ifti'al, infa'ala infi'al, inf berbeza pula bila kita kata tafa'ala tafa'ul, tafa'ala tafa'ul dan juga istaf'ala istif'al. Berbeza. Pergi pula kepada mazda jenis yang lain iaitu mazda rubai mujarad pun ada cara dia tersendiri dan juga untuk mazda bagi Rubai mazid pun ada cara yang tersendiri. Jadi kesimpulan hmm. dia calon perlu menguasai mustaqat dan juga mazda kemudian jenis-jenis dia, wazan-wazan hmm. dia dan bagaimana nak membentuk mustaqat ataupun mazda tersebut. Okey baik Ustaz. Selepas ini kita nak tengok apakah bentuk-bentuk soalan yang bakal keluar untuk logat al-arabiyah uh, muasirah untuk kertas satu para penonton murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM Ishrin, itni nuah Ishrin ibu kuma anak. TV KPM. Dede TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya, Mas Azman dalam sukses SPM 2022. Pecutan pada hari ini dalam mata pelajaran Al-Watul Arabi, ya. Mu'asirah Kertas satu. Baik, Ustaz. Kita nak belajar daripada Ustaz bagaimanakah tips untuk menjawab. Terutamanya, kita nak pergi kepada bahagian A dulu, Ustaz. Tafadzal. Baik, terima kasih, Dain. E. Okey, baiklah, calon-calon sekalian. Kita akan mulakan dahulu dengan uh, bentuk soalan yang boleh, yang boleh keluar dalam bahagian A ataupun Kisim Alif. Okey baik. Okey dia uh, untuk bahagian A ni dia adalah satu soalan satu markah. Betul satu markah dan kalau salah kosong markah. Dia tak ada tolak setengah markah. Okey, jadi sama dia satu ataupun kosong. Bentuk ataupun pattern soalan macam-macam boleh keluar. Dia akan tanya. Okey, yang pertama adalah soalan istakhrij. Okey, kata kunci dia adalah istakhrij iaitu keluarkan. Jadi calon perlu faham. Okey, istakhrij al-mushtaqat Okey calon perlu kenal pasti di dalam ayat yang diberikan apakah mustakaat tu bawa keluar sebab kadang-kadang calon dia confuse soalan kata istakhrij almustakaat calon pergi letak jenis siap-siap tak soalan soalan dia minta istakhrij al-mustaqal. perkataan mustaqal tu bawa keluar, okey? min al-jumalil atiyah ma'a zikri anwa'iha. Jadi di sini soalan dia ada dua arahan. Pertama, bawa keluar apakah mustaqal dan yang kedua, sebutkan sekali jenis dia. Tapi kadang-kadang satu saja, istakhrij al-mustaqal fakat. Okey, kadang dia minta dua. Okey, satu ataupun dua. Jadi, calon perlu faham kehendak soalan. Okey, baik. Selain daripada istakhrij Uh, dia juga boleh tanya kita menggunakan perkataan ayin tentukan istakhrij ataupun ayin ataupun bayin pun boleh juga. Okey jadi contoh di sini nombor satu, al fitnatu ashaddu minal qatl. Okey jadi di dalam ayat ni okey mana mustaqaq dia? Okey mustaqaq dia adalah pada perkataan asyad. Bawa keluar asyad tulis. Selalunya dia bagi kotak dekat kita. Okey, asyad dan apakah jenis dia adalah isim tafdil. Jadi calon kena tahu jenis-jenis mustaqaq yang ada semula. Okey, ini adalah bentuk yang pertama iaitu istakhrij ataupun ayin. Okey, yang kedua, dia juga boleh tanya mayis bandingkan. Pun ada juga calon yang tak tahu mayis ni apa. Okey. contoh soalan di sini adalah mayis al-fi'la ruba'i al-mujarad min al-fi'li ar-ruba'i al fila rubai al mujarad min al fili ar rubai al mazid Senang saja. Ada perkataan yang digariskan. Okey, jadi kita perlu nyatakan sama dia dia adalah fi'il ruba'i i mujarad ataupun fi'il ruba'i i mazid. Jadi ini saja. Okey. sama ada kita tulis ayat ini ataupun al-fi'l ruba'i al-mazid. Ha, itu saja, senang saja. Ha, ataupun kalau soalan lain dia kata al alfi'l al lazim min alfi'l al, al mutaadi Jadi kita tulis dekat jawapan fi'l lazim ke fi'l muta'addi. Macam tu saja. Okey, jadi kita tengok contoh ayat dia yudah riju al la'ibu al kurata al fina. Okey, pemain itu dia menggolekkan bola di atas padang. Okey, jadi perkataan telah digariskan okey pada perkataan yudah riju. Jadi dia adalah rubai mujarad ke rubai mazid. Ha, itu sahaja. Eh, jawapan yang perlu kita tulis. Jadi di sini jawapan dia adalah Al-Fi'lu Ar-Ruba'i Al-Mujarad. Okey, senang saja. Okey, bentuk yang seterusnya untuk section A, eh, bahagian A. Sahih Al-Aqtab Fil Jumalil Atiyah pun boleh keluar juga. Okey, dia bagi kat kita ayat yang salah. Okey, ada perkataan yang salah. Okey, kalau macam di sini dia tak gariskan perkataan yang salah. Jadi kena tahu-tahu sendiri. Okey, kalau dia baik dia tanya kita, dia gariskan, okey, perkataan ini salah, tolong betulkan. Okey, tapi kalau saya bagi kat sini dia tak bagi tahu kita perkataan yang salah. Tahu-tahu sendiri dan tolong betulkan. rasabu allazina yaksaluna fid dars. Okey, jadi ijabah kalau kita tengok uh, rasaba. Jadi kesalahannya di mana? Kesalahannya di sini. Sebab apa? Sebab ini adalah jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah jumlah bermula dengan fa'il, fa'il uh, pelaku dia banyak macam mana sekalipun fa'il dia memadai dalam keadaan tunggal saja mufrad itu rasabah. Ada calon dia nak jawab uh, penuh. Maksudnya dia dah betulkan dan dia nak saling balik tak ada masalah pun okey juga. Okey jadi kita tulis rasaba allazina yaksaluna fid dars pun okey ataupun hanya nak tulis perkataan yang salah pun okey juga. Okey baik. Seterusnya adalah hawil al-af'al al-atiyah ila masadiriha. Okey ini pun adalah Uh, satu bentuk soalan yang uh, famous juga saya eh. tukarkan okey fiil berikut kepada masdar ini memang nak tak nak memang kena kuasai tajuk masdar betul-betul okey uh, tukarkan fiil kepada masdar jadi dia bagi kat kita fiil dia bagi kita fiil iaitu yutarjimuna eh. maksud dia menterjemahkan okey jadi uh, calon kena tahu sendiri bagi uh, pertama calon kena tahu uh, apakah Uh, jenis dia. Dia ada kat mana? Okey, dia ada pada fi'il uh, apa nama? Uh, sulasi mujarad ke, sulasi mazid ke, rubai mujarad ke, rubai mazid. Jadi calon kena tahu dah dia ada pada kategori yang mana dan bagaimana cara nak membentuk ataupun cara nak tukar kepada masdar. Okey, jadi you jawapan dia adalah tarjamah eh penterjemahan. Okey, kadang-kadang ya calon, uh, soalan pun dia boleh tanya kita how will al masadir al atyah ila af'aliha switch. Dia terbalik pula. Dia kata dia bagi kat kita mazdar, dia bagi kat kita tarjamah. Okey, kemudian dia suruh kita tukar pula apakah fi'il dia. Pun boleh berlaku juga. Jadi calon perlu bersedia daripada fi'il pergi ke mazdar, mazdar pergi kepada pergi kepada fi'il. Okey, kemudian hat waznan munasiban lil kalimat al atiyah. Datangkan wazan yang bersesuaian bagi perkataan-perkataan berikut. Selain daripada hat waznan datangkan wazan, dia juga boleh guna perkataan zin, zainun okay zin wazankan ataupun hat waznan datangkan wazan okey jadi kita tengok contoh di sini adalah al mafatih al mafatih adalah isim alat ya jadi apakah wazan untuk al mafatih Okey jadi jawapan dia di sini adalah al-mafa'il. Ha, jadi saya percaya cikgu-cikgu di sekolah pun dah uh, mengajar teknik cara macam mana nak nak datangkan wazan yang bersesuaian eh. Kalau macam saya, okey kita tengok pada perkataan tersebut al-mafatih. Okey, al-mafatih ni adalah jamak kepada miftah maksud dia kunci-kunci kita perlu tentukan tiga huruf dasar ataupun tiga huruf asas dalam perkataan ini. Jadi di sini kita tahu kita ada fa satu, okey kemudian ta dua, tak keluar. Ta dua, ha tiga. Ini adalah tiga huruf asas dia. Jadi apa kita perlu lakukan? Fa ta ha ni kita gantikan dengan fa di hadapan. Fa di hadapan. Okey ta kedua tu jadi ain, ha ketiga tu jadi lam. Yang lain tu, ha? alif, lam, kemudian mim, alif dengan ya, copy back turun balik ke bawah. So dia akan jadi letak balik alif kat sini, letak lam dekat sini, letak mim kat sini, letak alif dekat sini, ya dekat sini. Ah ha, okey, tadi yang huruf kita gantikan yang ini saja. Okey. Ha, jadi akhirnya kita akan dapat cantumkan balik kita akan dapat al-mafa'il. Macam tu. Apa sahaja perkataan diberikan, calon cari mana tiga huruf asas mesti ada. Tukar kepada yang pertama kepada fa, kedua kepada ain, ketiga kepada lam, yang lain turun bawah susun balik dan kita akan dapat wazan senang sangat kalau keluar soalan wazan begini okey baik kemudian da letakkan ada wat an nafial munasibah fil faragat selalunya dia dah bagi ongkata uh, uh, um, pilihan jawapan banyak-banyak ha, letakkan ada wat ada banyak ada la ada lam ada lan ada laisa dan sebagainya okey jadi kita tengok contoh soalan dot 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 tempat kosong tatbah al um al wajabat muzasabah kalau soalan dok ni kan, sebenarnya calon kena fikir. Calon kena fikir apa yang bersesuaian mengikut konteks ayat. Masak, emak, wajabat adalah uh, masakan ataupun makanan. Munzu, sejak, since, asobah daripada pagi. Pelajar kena fikir apa yang sesuai. Jadi di sini jawapan dia adalah lama. lama. Okey, lama ni maksudnya apa? Belum lagi. Maksudnya mak tak masak apa-apa pun lagi daripada pagi. Okey, okey. Jadi calon perlu ulang kaji lah. Eh, ada wak nafi dan sebagainya. Okey, seterusnya adalah ikhtar al ijabah asyihah bima bayna kau sign. Dia pun bagi pilihan jawapan juga. Okey, calon kena letak yang betul, yang tepat. Raja Allah ibun ba'dal mubarah. Okey, para pemain pulang daripada perlawanan dalam keadaan apa? Ha, pertama, kedua, ketiga. So di sini kita tahu dalam kotak ni dia adalah hal, hal mansuk hal mansub bil fathah, hal mansub bil ya. Okey dan juga uh, dan mungkin ada juga hal mansub bil lain. Jadi di sini clue dia adalah Allah, Ibu ni dia adalah 3L. Dia adalah ramai lelaki. Okey jadi masrurun salah sebab dia bukan mansub. Okey masruran pun salah sebab apa? Sebab dia uh, untuk mufrad sedangkan kita 3L. Jadi dia jawapan dia Mas masrurin ini. yang kedua. Jadi calon dapat macam ni, uh, pergi setiap satu jawapan yang ada try and error. Tengok jawapan pertama, sesuai tak? Tak. Pangkah. Tengok kedua. Tak sesuai. Pangkah. Sampai dapat betul-betul jawapan yang tepat. Kena justify. Kenapa salah? Kenapa salah? Dan kenapa dia betul? Okey. Baik. Kemudian kita tengok pula uh, apa lagi soalan yang boleh keluar adalah Ishtak min madah badal hamzah summa imla hafil fararatil atiyah calon. Okey, ini adalah uh, pada pendapat saya lah ramai calon yang macam takut soalan macam ni sebab dia bergantung kepada kosakata uh, kosa kata kita. Eh, daripada perkataan badaa ni, okey kita tengok jawab soalan. Okey, al talib ayurajia durus munzu apa dia asana As wajib ke atas pelajar untuk mengulang kaji pelajaran sejak dot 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 sana. Jadi kita perlu isi dalam kotak ini berdasarkan kata dasar badal hamzah. Nak jadikan diisim fa'il ke, isim maf'ul ke, zaman ke, makan ke, masdar ke, alat ke, apa. Jadi calon kena fikir bersesuaian. Okay, jadi kalau di sini, alat talib, ayu raja adurus munzu bidayati sanah. Okay, bidayati dia daripada bada'a. Jadi kalau soalan begini keluar, okay, jadi calon, apa perlu calon buat? conteng sikit dekat tepi tu uh, okey mushtaqat apa yang ada dalam mushtaqat ada isim fa'il, ada isim maf'ul, ada isim zaman, isim makan, isim malat, bla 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 bla. Kemudian apakah wazan-wazan ataupun bentuk-bentuk yang ada bagi setiap mustaqat tu? Okey, kemudian uh, baca balik soalan, tengok. Apakah yang dia maksudkan? Adakah masa? Kalau masa makan. Kalau tempat, Uh, uh, kalau masa zaman, zaman. eh kalau uh, tempat makan. makan kalau berkaitan dengan alat adalah isim alat uh -huh. okey kalau berkaitan dengan pelaku orang yang melakukan so dia adalah isim fail okey jadi calon memang kena faham uh, kesemua musytaqah yang ada dan baik. barulah boleh menjawab soalan ini itu dia start bahagian A baru tu ha oh, baik kita ini. nak berhas ketika para penonton murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM 2022 kembali selepas ini Bilik TV KPM Didik TV KPM Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ala bernama sukses SPM Ishrin Ithnin wa Ishrin Baik Ustaz, uh, kita dah cerita dah pasal uh, bahagian A dan sekarang ni bahagian B Mungkin lebih mencabar ke Ustaz? Ya yeah. Okey, baik. Terima kasih. Okey, calon Calon, kita nak lihat pula bagaimanakah soalan yang boleh diuji untuk bahagian yang kedua, bahagian B ataupun Kisimba. Okey, seperti yang saya katakan tadi, okey, section ataupun bahagian B sebenarnya khusus untuk petikan dan juga bina ayat. Okey, jadi uh, untuk soalan petikan yang pertama, dia akan bagi kita kitaah. Okey, satu kitaah yang panjang. Okey, jadi ini contoh kitaah dia. Okey, dia ada ha, ah ini adalah insyak insya penuh dia selalu mungkin dalam 3 sehingga 4 perenggan, okey. Jadi, pertama sekali bila calon sampai saja dekat bahagian B, nampak saja kitaah, calon nak baca ke tak? Calon baca. Okey, baca sekali imbas, sekali lalu saja daripada atas baca. Dapatkan idea, dapatkan gambaran dia walaupun faham tak faham tu nombor 2. Okey. Jadi baca peringkat pertama dapat. Baca pula peringkat yang kedua. Okey. Kemudian ketiga baca lagi. Baca betul-betul daripada depan sampai hujung dia. Okey sampai habis dan sehinggalah ke peringkat yang terakhir. Faham tak faham tu tak kisah. Okey. Yang penting apabila calon nak menjawab nanti, calon dah dapat sedikit gambaran. Oh, ini tadi ada nampak tadi dekat yang pertama, ada nampak yang kedua macam tu. Tapi calon tak perlu terlalu lama sangat membaca. Tak perlu dan dan tu juga nak memahamkan juga apa maksud petikan atau peringgan itu tak payah. Okey, nanti dia akan drag masa. Okey, jadi baca sahaja sepintas lalu untuk mendapatkan bayangan ataupun gambaran dia. Okey, baik. Jadi contoh soalan, dia ada empat soalan yang dia akan tanya kita. Okey, contoh mata tahawwala ayya sufya ila mathaf. Okey, soalan bilakah itu kata kunci dia mata eh? Bila tahawwala ayya sufya ila mathaf uh, bertukar ataupun beralihnya ayya sufya ni kepada sebuah muzium. Okey, jadi dekat sini mukad di ijabah dia adalah pada tahawwala matahaf. Jadi calon perlu buat apa? Calon perlu ambil daripada mukad di ijabah. Okey, kalau calon tak ambil daripada muka di matul ijabah, terus letakkan jawapan dan jawapan tu betul, calon tak boleh dapat full mark lah. Okey, jadi ini sangat penting. Okey, tahawwala ayah ila matahaf, kemudian uh, calon cari Baru okey, jumpa. Oh, dia ada pada peringgan yang kedua. Kau uh, tahawwala ila mathaf am af wa tismiya wa arba Ini jawapan dia. Okey, jadi, calon perlu pandai bagaimana nak menggabungkan kata kunci mukadimatul ijabah tadi dengan jawapan. Uh, kalau ada yang soalan senang, dia terus sambung saja. Okey, dia connectkan saja. Jadi macam nilah soalan ni mudah saja. Okey, jadi jawapan dia adalah tahawwala ayya ila madhafi am afwatismia wa arba wa Tetapi kadang-kadang ada soalan tu dia uh, bila bila disebut tu kan calon cari tak jumpa lah. Kat mana yang macam tak uh, itu macam susah sedikit. Jadi perlu juga kepada kefahaman kontekstual. Okey, bagaimana uh, bagaimana calon memahami teks. Okey dan juga ada yang sederhana pun ikutlah. Okey jadi calon kena pandai mencari jawapan di dalam petikan dan uh, dia di sini dia Domakah kalau boleh saya nak nasihatkan calon biar jawab tu jumpa jawapan tolak makah tu itu mungkinlah perkara biasa kalau tolak makah sebab ada salah kawan sedikit tolak setengah makah jangan nombor satu salah dah kosong nombor dua salah pun kosong lagi nombor tiga dapat satu jadi sedikit makah kita sebab soalan kefahaman ni adalah soalan yang mana jawapannya dah ada di dalam teks kita hanya cari saja jadi jangan sampai kita salah tolak sedikit makah tu tak apalah eh. untuk kita mendapat A e. okey nanti Okey, kemudian uh, satu, 1, 2, 3, 4 adalah soalan berdasarkan petikan. Soalan 5 adalah soalan mufradat. Okey, dia pecah lagi kepada dua. Satu, soalan seerti, eh, muradif. Kedua adalah soalan mudat, soalan berlawanan. Jadi, uh, ini contoh dah. Hatta muradifan li kalimah nahtafil. Nahtafil maksud dia adalah kami menyambut. Di sini, uh, calon Uh, tak boleh uh, nak cari dekat balik kat petikan uh, apa eh seerti dengan nata film tak jumpa dia memang bergantung 100% kepada eh uh, vocab ataupun kosakata yang calon itu ada. Uh, jadi kalau sebelum ini calon banyak membaca, calon banyak mengumpulkan perkataan, calon boleh jawab Okey, tapi kalau calon pun uh, membaca pun jarang-jarang menghafal pun jarang-jarang juga. Jadi uh, itu kena tawakal lah, uh, tawakal tu kena lebih. Okey, jadi memang kita kena tahu banyak perkataan seerti, banyak juga perkataan berlawanan. Okey, baiklah. Okey, jaw jawapan dia di sini nastafil seerti dengan nastakbil. Jadi calon, apabila kita menjawab soalan murada dan mudad, kalau boleh seelok iluknya kita berikan yang sama kategori dia. Okey, apa kategori itu? Ini adalah fi'il mudhari' bagi juga dalam keadaan fi'il mudhari'. Dia guna dhamir nahnu nahtafil. Kita guna pun dhamir nahnu juga nastakbilu. Okey, seboleh-bolehnya kita memberikan yang sama kategori dia lah. Kalau dia bagi masdar, kita bagi masdar juga. Dia bagi isim, kita bagi isim ya. Kalau dia bagi dalam keadaan musanna kita bagi dalam keadaan musanna juga. Okey, baiklah. Okey, kemudian ini adalah soalan uh, kefahaman yang kedua. Soalan kefahaman yang kedua calon-calon dia berbeza sedikit dengan yang pertama. Yang pertama dia bagi kita satu petikan penuh ada soalan-soalan dekat bawah. Okey, kefahaman yang kedua ni tak dia bagi gambar rajah soalan gambar rajah soalan jadi gambar rajah tu pelbagai iklan boleh jadual boleh dan sebagainya okey jadi contoh di sini okey baca calon bila diberikan uh, rajah baca bila diberikan iklan baca tengok apa yang ada eh qala al imam syafii rahimahullah aqilan tanalal al illa bi sittas anabbika okay. an tafsilha bi bayan zakat wa hirs wa ijtihad wa bulgha ustaz wa til zaman ki baca dapatkan gambaran dia kemudian kita tengok dia punya soalan hat mawdhu'an munasiban lil baitaini assabi kaini datangkan uh, tajuk yang bersesuaian untuk kedua-dua bait syair ini tadi okey jadi kita tengok contoh uh, jawapan calon eh calon jawab apa Mauduan munasiban lil baitaini uh, asbiquni huwa syuru talabil ilmi. Jadi ini adalah mukadimah ijabah dia dia dah ambil dah betul dah kan. Okey, dia kata mauduan munasibanil lil baitaini dan ini adalah jawapan dia betul. Huwa syuru talabil ilmi. Okey, jadi kita tengok. Eh. Okey, saya merahkan. Tak berapa tepat. Okey, ni saya biru. So betul. Jawapan dia betul. Sebab apabila kita kita baca, kita dapat gambaran. Okey, ada 1 2 3 4 5 6 dia merupakan syarat-syarat menuntut ilmu uh, menurut Imam asy shafii Okey, jadi di sini jawapan dia tepat sebab dia kata apa? Syurut talabul ilmi, syarat-syarat menuntut ilmu. Tetapi, apabila kita memberikan jawapan, calon perlu uh, consider juga dia punya mukadimatul ijabah betul ataupun tak daripada sudut nahu dia mauduan munasiban jadi di sini kita akan tolak setengah makah sebab apa sebab uh, apabila kita memulakan ayat jumlah ismiyah okey dia kena marfu mauduan dah jadi mansub munasiban dah jadi uh, munasiban dah jadi mansub. Okey, memang dalam soalan dia guna mauduan munasiban sebab tempat mauduk munasib ni di dalam ayat dia dalam keadaan nasab. Okey, tetapi apabila kita nak bawa kepada jawapan, kita kena tengok di mana ayat tu bermula. Okey, dia start daripada awal sekali. Jadi dia tak boleh nasab. Okey, jadi tak boleh ada alif kat belakang, alif kat belakang. Jadi, kita tengok apa jawapan yang sepatutnya dia bagi kat kita. Okey, ini yang betul. Al-mauduk Al-Munasib lil Baitaini As-Sabiqaini huwa syurut talabil ilmi baru dia dapat dua markah di sini. Jadi sebenarnya calon selain daripada calon berjaya memberikan jawapan yang betul, calon juga tahu uh, bagaimana nak memberikan mukadimah ijabah yang betul, bagaimana nak mengconnect nak menghubungkan mukadimah ijabah dengan jawapan yang betul. Dan uh, calon juga tahu kena tahu juga uh, nahu uh, apabila kita menulis ayat tu. Kadang-kadang bila kita main copy paste kita copy paste kita dah tak jaga nahu dia okey kalau dia ada kesalahan tata bahasa dia akan ditolak markah ya yeah. okey baiklah itu adalah soalan untuk uh, soalan kefahaman okey Kemudian kita tengok soalan asal asalis as bagi bahagian B eh kisimba asal asalis kawin mayati. Saya dah cakap tadi kawin mayati dia ada dua. Okey yang pertama bina ayat berdasarkan uh, kawaid munada ke istisna ke dan sebagainya dan yang kedua membina ayat berdasarkan frasa yang diberikan okey dia bagi kat kita satu perkataan ataupun dua perkataan okey bina ayat berdasarkan perkataan tersebut okey dan yang pertama tadi yang berdasarkan uh, kawan ilghawiyah ada tiga soalan okey kemudian yang berdasarkan frasa dia ada dua soalan okey so kita tengok okey jumlah fi'liyah naib fa'il fiha jumlah uh, taksir. Maksud dia apa uh, maksud dia apa calon? Uh, kena faham. Dinda apa? Jumlah fi'liyah jumlah yang bermula dengan fi'il. Fi'il duduk kat depan. Kemudian itu satu. Kedua, naib fa'il dia. Okey. Jadi bila dia dah sebut naib fa'il kat sini, dia dah sebut naib fa'il kat sini, tahulah kita bahawa jumlah fi'liyah yang dimasukkan adalah fi'il mabni lil majhul. Okey, yang tidak diketahui. Tak bolehlah guna kataba, tak bolehlah. Daraba tak bolehlah kena majhul. Dimajuhulkan. jadi kutiba, duriba dan sebagainya. Okey, jumlah fa'iliyah. Jumlah bermula dengan fa'il. Ada naib fa'il dan naib fa'il itu mesti jamak taksir. Calon perlu memahami semua arahan daripada awal sehingga habis apa benda yang dendak. Okey, kalau tak nanti kita tak akan dapat markah yang penuh. Okey, jadi kita tengok uh, contoh atau cadangan jawapan yang diberikan adalah kutiat al-ashjar. Okey, maksud dia apa? Pokok-pokok itu telah ditebang. Betul ataupun tidak jawapan ini? Betul. Sebab apa? Jumlah fi'liyah. Dia mulakan dengan quti'at. Ad. Adakah quti'at ini adalah fi'il? Betul. Quti'at ad adalah fi'il dan dia adalah fi'il mabni lil majhul dan dia nak naib fa'il. Al-ashjar di sini adalah naib fa'il. Betul. Okey, kemudian naib fa'il dia nak dalam keadaan jamak taksir. Betul tak al-ashjar ini jamak taksir? Betul. Sebab mufrad dia adalah syajarah. Okey, musanna dia adalah ni dan jamak taksir dia adalah al ashjar Jadi di sini betul qutiat al ashjar Dan apabila kita menjawab soalan kawin mayat ini sebenarnya kita tak perlukan pun nak membubuh baris, tak perlu. Okey, kemudian uh, kawin yang kedua eh, Kawin yang kedua ni adalah uh, berdasarkan frasa yang diberikan eh dia bagi perkataan kat kita al mujtama al-madani maksud dia adalah masyarakat uh, yang bertamadun eh masyarakat madani. Okey jadi bina ayat berdasarkan Mujtama' madani ni apa benda? Okey calon jawab apa? Ana uhibbu al mujtama al-madani. Calon sebenarnya sangat-sangat tak digalakkan menjawab soal, menjawab begini. Orang kata play safe. Saya sukakan uh, masyarakat madani. Dia tak tahu Mujtama' madani dia apa dia tak tahu. Okey, dia main bubuh saja. Jadi sebenarnya uh, tak digalakkan eh menjawab jawapan-jawapan uh, yang dikatakan sebagai pleasef sebegini cuba elakkan calon kena berusaha juga memberi uh, jawapan yang lebih sehingga difahami konteks perkataan tersebut. Okey jadi kita tengok al-mujtama' al-madani lahu ta'sir azim fi taqaddum al-umma. Ini adalah satu cadangan jawapan dan uh -huh. dia difahami konteks ayat Baik. dia. Okey ustaz, terima kasih ustaz. Kita nak berehat seketika. Para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2022 pecutan. TV KPM Dide TV KPM Baiklah kembali bersama saya Mas Sufian Azman dalam sukses SPM 2022 Pecutan pada hari ini dalam mata pelajaran Al-Ghatul Arabiyah Muasirah Kertas 1. Baik, kita dah pergi pada bahagian C pula. Ha, macam, ha, boleh ke? Dipersilakan Ustaz. Okay, baik, terima kasih. Baiklah, calon-calon sekalian, kita akan pergi kepada bahagian yang paling banyak markah dia dan paling uh, boleh dikatakan ditakuti oleh calon-calon kita sebab uh, nak membina karangan, eh, nak membina insya' dia bukan satu perkara yang mudah. Lah. Sebagaimana soalan-soalan yang direct, isi-isi tempat kosong, soalan senang ni kita nak membina insya' Okey, baik. Bahagian C eh, ataupun kisim, Jim. Okey, dia ada dua, pertama soalan ar-rabi' soalan keempat, kedua soalan al-khamis soalan kelima. Dua-dua adalah insha'. Okey, kalau soalan rabi' ni soalan ar-rabi' soalan keempat dia bagi kita gambar rajah eh, bagi kita ini dinamakan sebagai karangan berpandu okay? ada panduan dia dan kita buat karangan karangan yang kedua dia tak tak beri panduan kepada kita dia bagi empat pilihan soalan kita pilih nak jawab yang mana itu adalah soal khamis kita pergi dulu kepada soal arabik Ar apakah bentuk-bentuk uh, soalan insya yang boleh keluar. Ini yang pertama, tahaddas an hukukil insan fil islam. ceritakan tentang hak-hak manusia di dalam Islam. Patah perkataan mesti lebih daripada 60 patah perkataan. Okey, ini nama dia adalah uh, orang kata mind map. Okey, ini adalah mind map. Banyak Okay, banyak soalan yang dikeluarkan yang begini. Dia bagi main map senang sajalah. Satu, dua, tiga, empat. Jadi calon perlu uh, menggunakan semua bahan rangsangan yang diberikan dan perlu elaborate juga. Okay, dan dia hanyalah 30 markah sahaja. Dan uh, dinasihatkan supaya calon tidak terlalu lama di sini. Kadang-kadang uh, uh, calon ter-all out pula dekat sini. Sampai pula dekat yang insyak kedua, dah penat. Sedangkan makah lagi banyak pada insyak yang kedua. jadi sebenarnya dia sekadar apa yang kata makahnya itu adalah makah 20 makah sahaja dan patah perkataan adalah 60 sahaja. Jadi calon perlu agakkanlah eh bila nak membina insyak tu jangan jangan orang kata terlebih masa sangat. Okey baiklah. Contoh yang kedua, uktub fakara kasirah musta'nina bil ma'lumat al-atiyah. Ini adalah iklan. Okey ini adalah iklan okey Mahrajan Al Alam Al Islami Festival Dunia Islam tarikh bila pukul berapa daripada pukul berapa sampai pukul berapa apa aktiviti ataupun program yang ada ini adalah satu iklan yang ditampal jadi apabila kita nampak saja iklan ini ditampal okey apa yang kita faham ekspresikan ceritakan apa yang anda faham tentang iklan tersebut. Pun boleh keluar, pun famous juga keluar soalan iklan. Pertama tadi mind map, kedua adalah iklan. Okey, ketiga kita tengok ini adalah jadual. Eh, ini adalah jadual. Sayuqam okay, alitifal bil yaum ila alami li lughati al arabiyya fi yaum al khamis al ma'lumat kama Okey, akan diadakan satu sambutan Hari Bahasa Arab Sedunia pada hari Khamis. Berikut adalah maklumat-maklumat Ah, orang kata event dia okey ah ni yang pertama daripada pukul berapa sampai ke berapa kat mana ni semua jadual lah ada 1 2 3 4 5 6 ada enam event ada enam program jadi calon perlu memahami jadual ini jadual program ini dan tuliskan karangan apa ah, pun ah, saya yakin juga calon pun telah bersedia dengan ah, soalan ah, jadual sebeginilah Okey, kemudian kita tengok pula apa boleh keluar ta'amal hazar rasam al anshita li taqwiyatil ukhuwah fil mujtama'. Ni adalah aktiviti-aktiviti untuk mengeratkan persaudaraan dalam kalangan masyarakat. Ini adalah catapai. Pun takut juga. Dia boleh keluar catapai, dia boleh keluar statistik, dia boleh keluar graf. Jadi kita bimbang juga kalau calon ni tak mampu nak membaca graf dengan betul. Okey kalau di sini ha nampak kalau kata paling besar tu ha, dia paling dominan 30. Okey dan apakah dia? Solatul jamaah yang paling kecil sekali di sini adalah 10% iaitu at ta'awun kerjasama. Kalau diberikan statistik dia bagikan kita graf yang macam tu kan. Eh apa eh, eh, apa kita panggil statistik eh. Okey ada paksi x kat bawah, ada paksi y kat bawah. Takut pula kita calon tak pandai nak membaca statistik. Ha, jadi kalau makin tinggi makin banyak makin uh, apa nama makin rendah tu maksudnya makin sedikit jadi calon perlu memahami statistik graf ataupun carta pi dengan betul kemudian menulis karangan pun boleh uh, keluar soalan macam ni juga okey kemudian ini ada soalan gambar okey yang dirangsang kita adalah dengan gambar Okey, tapi tajuknya adalah khasais at-talib al-misali. Okey, ciri-ciri pelajar misali ataupun pelajar contoh. Tengoklah, jadi saya pun takut juga kalau calon ni dia tak pandai menginterpret, menterjemah gambar tu. Ni gambar apa saya rasanya kan? Okey dia salam mak bapak dia. So dia taat mak ayah lah. Contoh kedua gambar dia tengah bersujud kan maksudnya dia beribadah, menjaga hubungan dengan Tuhan. Ketiga, nampak dia tengah study, baca buku. Okey, maksudnya dia rajin mengulang kaji pelajaran. Yang keempat tu mungkin siapa dengan cikgu mata tu mungkin tu cikgu dia. So itu mungkin di sekolah, menghormati cikgu, membantu cikgu dan sebagainya. Yang paling penting, calon kena pandai menterjemah gambar, memahami gambar, apa yang atukah yang dimaksudkan dengan gambar sebelum kita nak muntahkan dia dalam uh, kertas jawapan kita. Okey. Baik. Kemudian kita tengok dia juga boleh keluar uktub bi muallimikal mahbub bi musa adil muallimin. Okey. Dia suruh kita buat kad Ha, kad ni macam mungkin surat pendek je lah kad. Eh, kad pendek saja. Bagi dekat uh, cikgu awak, cikgu kesayangan awak pada hari guru. Okey ada tahniah dia, ada terima kasih dia, ada doa kita doakan cikgu kita. Apakah harapan kita untuk cikgu kita dan apakah perasaan? Jadi dia perlu mengambil kira kesemua poin yang diberikan dan calon perlu membuat kad bagi kepada cikgu pun boleh keluar juga ya. Okey, kemudian kita tengok lakhis al-faqrah. Maksud dia apa? Summarize. Ringkaskan. Dia bagi karangan penuh. Kalau tadi-tadi Okey, karangan yang, bentuk-bentuk tadi, dia mesti lebih daripada 60 patah perkataan. Tapi kalau keluar talkhis, tak boleh lebih lah. Dia kena kurang daripada 60 patah perkataan pun. Saya percaya juga calon pun telah diajar aa, teknik aa, ya, macam mana nak mencari dia punya aa, orang kata poin-poin penting dan apa yang perlu dibuang. Okay? Supaya talkhis kita tu mesti tak lebih daripada 60 patah perkataan. Okay? Lakhis. Okay Lakhis pernah keluar dah sebelum ni. Tapi kita tak tahu. Tak boleh juga nak cakap kan. Dah keluar tak keluar lagi pun tak boleh juga. Bersedia dengan semua. Okey. Seterusnya ada Uktub Anishaksiyah az Ini adalah uh, menulis biografi okey biodata lah okey maksud dia dia bagi Syekh Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah Hamka okey lahir pada 1908 wafat 1981 tempat lahir di Sumatera Indonesia dan ini adalah sumbangan-sumbangan ilmu beliau okey jadi di sini uh, calon dengan uh, orang kata poin yang diberikan agak terhad kita nak buat biografi jadi calon perlu bagaimana nak mengembangkan okey daripada poin yang agak simple menjadi 60 patah perkataan pun boleh keluar juga. Okey, yang macam ni tak keluar lagi lah. Okey, baik. Kaifa tujib ani soal Rabi. Ini tips dia yang saya nak kongsikan. Okey, saya kongsikan bagaimana saya kongsikan kat pelajar, pelajar saya, murid di sekolah saya, begitu juga saya nak kongsikan kepada calon-calon semua di rumah. Okey, bagaimana tips dia nak jawab soal soalan yang keempat? Yakunul insya fi faqra wahida faqat ada poin 1, poin 2, poin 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 letak muka lima, letak je. Semuanya itu di dalam satu peringgan. Tak perlu setiap satu tu ada satu peringgan. Tak perlu. Okay. Kemudian yang kedua adalah Tustakdam Jami'ul Maklumat Al-Mu'adah. Mesti menggunakan semua bahan rangsang yang diberikan. Jangan tinggalkan satu. Dia bagi kat, uh, dia bagi kat kita lima. Kita guna empat saja. Jangan. Kita gunakan semua. Okay. Ketiga, takti kulu nuktah masyarah. Okay. Datangkan setiap satu poin itu berserta syarah. Saya mudah saja. Satu poin, satu syarah. Kalau kita ada lima poin, lima syarah. Lima uh, syarah ni maksudnya huraian, elaboration dia. Okey, dia tak perlu nak elaborate uh, banyak sangat sebagaimana dalam insya' yang kedua nanti. Okey, jadi memadai satu poin, satu huraian, dua poin, dua huraian dan gunakan semua poin yang ada. Alright, dan kemudian Tuktabul tabul muqaddimah wal khatimah bisyakil mujaz. Letaklah sedikit, walaupun sebenarnya muqaddimah dengan khatimah dia tu tak ada makah. Makah kita adalah pada poin dan juga uslub saja tetapi Takkanlah kita nak orang kata nak tulis insya' terus je masuk isi. Letaklah, bagilah sedikit kata alu-aluan dia. Okay? Letak satu ayat pun tak apa. Letak satu ayat muka lima. Kemudian di tengah-tengahnya ada satu poin dan juga satu syarah. Dan di bawah sekali letak satu penutup dah. Okey, wakulah satu kata apa? Blah, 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 blah. Okey, macam gitu. Selesai untuk asual as ar Arabic. Sekarang ni kita nak tengok pula pada asual as Khamis Anwa'ul Insya. Ya? Jadi ini adalah bentuk-bentuk Uh, insyak yang boleh keluar Munakoshah perbincangan paling famous Munakoshah ni bincangkan pasal awamil awamil adalah faktor-faktor asbab, sebab-sebab uh, al-asar, kesan-kesan Okey kemudian al-fawaid adalah faedah. al mahasin kebaikan, al-masawi adalah keburukan. Okey. Dan saya rasa pun mungkin banyak calon bersedia dengan al-munaqasyah, uh, tajuk-tajuk yang ada dalam buku teks tu lah. Okey, kedua boleh keluar takrir, buat laporan. Okey, ada format dia, risalah rasmi, surat rasmi, risalah غير rasmi adalah surat tidak rasmi. Okey, al-khutbah adalah menyampaikan ucapan, kemudian hiwar. Hiwar ini adalah perbualan kita dengan kawan dan sebagainya lah. Okey, dia suruh kita Okey, tuliskan satu hiwar anda bersama kawan anda bercerita mengenai apa. Jadi, kena adalah kita cakap, kawan kita pula cakap, kita balik dan sebagainya. Okay. Kemudian, Mahdur Ali Srimad tak pernah keluar lagi. Minit mesyuarat pun boleh juga anda sebagai setiausaha. Okey, tadi ada buat mesyuarat pasal Persatuan Bahasa Arab. Okey, apa yang anda catatkan? Jadi anda tuliskan karangan. Pun boleh keluar juga ya. Kemudian Asyirah Azatiyah Az adalah biografi pasal tokoh terutamanya. Uh, kemudian Syarah An-Nusus Ad adalah uh, dia bagi kita ayat al-Quran ataupun hadis Nabi ataupun mungkin dia bagi kata-kata hikmah. Uh, okey, buat satu karangan berdasarkan nusus yang diberikan. Pun boleh juga, okey. Uh, kemudian Ikmalul Kisah Salu dia ada soalan yang last tajuk yang last kali Zata yaumin pada satu hari anda berjalan di tepi pantai tiba-tiba anda terdengar terdengar dot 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 lengkapkan cerita ini pun uh, boleh keluar juga soalan begini jadi calon perlu pilih satu yang calon confident nak jawab. Jangan pilih tajuk yang suka tapi tak tahu apakah isi dia dan tak faham secara keseluruhan kehendak soalan itu sangat bahaya. Sebab apa? Kadang-kadang eh? sekarang soalan ni dia ada dua tiga tahu dalam satu soalan. Tak an awamil inhilal in, hilal, uh, in hilal akhlaki syabab uh, ma'atur ila jihad. Okay, lada al-fard wal-mujtama wal-watan. Ceritakan Uh, punca, langkah pula. Okey, daripada sudut diri sendiri, keluarga, masyarakat dan sebagainya. Jadi calon perlu faham semua sekali. Okey, jangan sampai calon tidak menjawab kehendak soalan kita takut ia akan jadi keluar daripada tajuk dan kalau keluar tajuk dia dapat 3 markah saja daripada keseluruhan 30 markah. Okey, confirm tak dapat A dah tu dah. Okey, jadi calon perlu berhati-hati memilih ataupun memahami tajuk yang diberikan. Okey, baik kaifa tujib ani soal al khamis okey ini tips dia okey bagaimana kita nak menjawab soalan yang kelima ataupun insyak yang kedua ni pertama faham mal murad bil mawdu' fahman sahihan seperti saya cakap tadi faham kena faham tajuk dia nak apa contoh kalau saya kata eh dia kata pasal uh, takallam an athari zakah kesan-kesan zakat uh, min al halah al iqtisadiyah daripada sudut ekonomi Ceritakan tentang kesan zakat daripada sudut ekonomi calon seronok jawab zakat mendekatkan diri kepada Allah. Okey, calon jawab apa? Zakat ini dapat uh, apa? Mengurangkan uh, gejala sosial contoh tetapi dia tidak menjawab kehendak soalan. Kehendak soalan daripada sudut ekonomi, kena cerita pasal uh, meningkatkan uh, pendapatan uh, meningkatkan ekonomi negara, merapatkan jurang antara orang kaya dan orang miskin dan sebagainya. Jadi sebab itu calon perlu faham dengan betul tajuk yang diberikan. Al-muqaddimah, wan nuqat wal khatimah fil faqrat al-mukhtalifah. Setiap satu poin itu satu perenggan yang tersendiri. Khatimah satu mukadimah uh, satu perenggan. Okey, poin satu, satu perenggan. Poin kedua, satu perenggan. Dan bawah sekali khatimah adalah satu perenggan. Okey, kemudian yang ketiga adalah kita batu salah sah. Kita batu salas nukat alal akal. Maksud dia apa kat sini? Uh, kena tulis tiga poin saja, uh, uh, sekurang-kurangnya bagi tiga poin. Kalau saya ajar uh, pelajar saya, saya minta empat biar lebih. Uh, dia minta tiga, kita bagi empat. Okey. Tetapi kalau tiga pun sebenarnya sudah memadai. Al-Qudra al taulidil dil-afkar ma-tawsi'il jumal. Okey. Calon mampu untuk uh, bagi idea berserta dengan tawsi'il jumal. Maksudnya kita ni dah belajar maful mutlaq, Kita dah belajar badal. Kita dah belajar ataf. Kita dah belajar sifat. Applykan dekat sini. Masukkan dekat sini. Okey. Supaya karangan kita ni tak pendek. Supaya karangan kita berkembang. Okey. Kemudian Zia dah Nusus. Si kalau ada. Kalau kita hafal Al-Quran. Kalau kita hafal hadis. Kalau kita tahu pasal perumpamaan. Boleh masukkan. Okey. Dan dia orang kata bonus mark dekat situ. Tapi kalau kita nak masukkan ayat Al-Quran jangan sampai salah pula ayat Al-Quran yang kita masukkan. Okey, kemudian ziyada al alamatul khita adalah penanda wacana, okey. Jadi calon-calon dah tahu dah apa penanda-penanda wacana. Kalau dekat uh, apa nama dekat mukadimah tu boleh letak apa? La syakka wa la raiba, la yukhalif ahad. Okey, boleh letak wa yudaf ila zalik dan sebagainya eh penanda wacana. Okey, kemudian al anil aqta al-imla'iyah. Akhta imla'iyah ni adalah masuk kesalahan ejaan kita ni kawaid belum tentu lagi tetapi kalau boleh bila kita menulis perkataan tu jangan sampai salah okey dia ada titik dua jangan sampai tak ada titik okey jadi jangan sampai ada kesalahan ejaan kalau boleh dan last sekali adalah taqlil al akhta an nahwiyah maksud dia kita kena minimakan kekurangan nahu okey benda-benda basic fa'il fa'il maf'ul tu kalau boleh jangan salah eh Aa, nak kata perfect uh, kemungkinan tidak tetapi kita cuba minimakan kesalahan nahu. Baik ustaz. Ha, jadi kita Uh, orang kata kena hati-hati dalam menjawab soalan berpandukan tips yang telah Ustaz berikan kepada kita Ustaz. Mungkin uh, Ustaz ada nak bagi sikit kata-kata nasihat ataupun uh, rumusan dalam topik pembelajaran kita pada hari ini Ustaz. Okay, baik. Uh, pertama sekali saya nak nasihat nak ajak uh, calon, calon semua kita perbetulkan niat kita kita belajar bahasa Arab ni bukannya nombor satunya sebab kita nak dapat A okey kita belajar bahasa Arab ni sebab kita nak faham kita nak lakukan ibadah kita nak faham al-Quran nak faham hadis kita solat kita faham kita baca al-Quran kita faham itu nombor satu okay dan kita usahakan dan apabila kita uh, uh, berusaha sebaik mungkin benda-benda ni akan datang Okey, dari kita uh, orang kata automatically kita akan dah tahu dah nahu dia macam mana, soraf dia macam mana dan akhirnya kita boleh menatijahkan A di dalam peperiksaan. Jadi masih ada masa lagi. Jadi jadi pada calon yang ada masalah pada beberapa tajuk, tolong selesaikan ya, Baik, betul. kita dah berada di akhir siaran murid-murid sekalian. Ha, perbanyakkan berzikir, banyak bangun malam. Kita minta dengan Allah Allah mudahkan kita punya SPM nanti. Okay? Kita berakhir di sini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.